Ketua Persatu Kebangkerian. PAS menafikan senarai nama calon parti itu bagi Pilihan Negeri atau PRN Kelantan yang tular sejak semalam. Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, beliau sendiri sudah melihat senarai nama yang tular berkenaan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas ceramah Mega Pakat Pertahan Parlimen Kebangkerian di Kota Baru malam tadi. Terdahulu tular senarai nama yang dikatakan calon PAS dan Bersatu akan bertanding di PRN Kelantan pada bulan depan. Menerusi senarai berkenaan, Pengerusi Muafakat Nasional atau MN Tan Sri Anwar Musa dikatakan bertanding di Dewan Undangan Negeri atau DUN Melur. Manakala Nik Muhammad Abdul Nik Abdul Aziz dikatakan bertanding di DUN Kijang. Kita tengok senarai tu, dan saya kan tak betul. Tapi masih ada lagi, mungkin ada cubaan pihak-pihak tertentu untuk... Biasalah, kadang-kadang kita payah nak kawal media sosial terbuka ni. Kadang-kadang keputusan pun akan keluar lebih dulu sebelum bilang undi lagi. Tapi senarai tu saya kan, senarai yang saya buat tu senarai tak betul dan palsu. Itu agihan pun.